untuk memberikan talian. Juga selamat datang ucapkan kepada yang dipersuara dari negeri, kepada ketua kejabatan, tuan puan hadirin yang bersama. Akan ada jam nanti. Paduka Seri Sultan Perak yang amat berhormat, Menteri Besar Perak dan isteri serta diri. Ampun tuanku, disemua maklumkan bahwa berikutnya ialah pelepasan kayuhan Bumi Pahlawan Rakyat 2015. Oh.